Ipoh Perak merupakan sebuah bandar yang menyimpan pelbagai khazanah tersembunyi, daripada keindahan alam semula jadi, seni bina warisan hinggalah kisah-kisah yang menjadi tarikan sehingga hari ini. Dalam episod kali ini, kita akan menjelajah beberapa lokasi menarik di Ipoh, menikmati keindahan alam di Tasik Cermin, menyusuri suasana nostalgia di Konkubin Lane, melihat kemeriahan Pasar Karat Ipoh, menikmati panorama di Gunung Lang serta menyingkap sejarah di sebalik Kelly Castle. Sebuah perjalanan mengenali sisi lain Ipoh Perak yang penuh keunikan dan cerita. Hai, Assalamualaikum. Berjumpa lagi kita untuk episod kali ini. Kali ini kita hanya buat day trip ke Ipoh Perak. So ada beberapa tempat yang kita orang nak pergi. So stay tune. Lepas ni kita tengoklah mana kita pergi. Perjalanan kita di Ipoh bermula dengan menuju ke Tasik Cermin. Walaupun lokasinya tidak jauh dari pusat bandar, laluan masuk ke sini sedikit berbeza kerana kita akan melalui kawasan Bukit Batu Kapur yang memberikan suasana seperti menuju ke sebuah lokasi tersembunyi. Tasik Cermin ni dia bahagi pada dua. Yang dua adalah untuk khas untuk orang nak tengok nak masuk dalam gua tersebut lah, melalui bot. So harga tiket RM25. RM25 untuk satu kepala. Untuk yang bot dekat Tasik nombor 2 lah, itu memang khas untuk naik bot. Dekat Tasik nombor 1 ni more kepada pemandangan bergambar. Nak naik bot pun boleh juga, still juga harga yang sama RM25. Cuma kalau nak entrance, nak masuk ke dalam bahagian cave dia tu, kena bayar RM7 per person lah. Setibanya kita di pintu masuk Tasik Cermin, inilah destinasi pertama yang kita akan terokai dalam jelajah Ipoh kali ini. Sebelum masuk, pengunjung perlu mendapatkan tiket masuk untuk menikmati pengalaman melihat sendiri keindahan Tasik yang tersembunyi di sebalik batu kapur ini. Bagi yang datang sekadar ingin bersantai atau mengambil gambar, kawasan sekitar pintu masuk ini juga mempunyai kedai kopi yang sesuai untuk menikmati minuman sambil melihat suasana sekeliling. Namun bagi yang mencari pengalaman yang lebih mencabar, kawasan Tasik Cermin juga menawarkan aktiviti seperti rock climbing untuk menguji keberanian dan kemahiran anda di dinding batu kapur yang unik. Daripada hanya bergambar santai sehinggalah mencuba aktiviti lasak, Tasik Cermin menawarkan pengalaman yang berbeza untuk setiap pengunjung. Jadi mari kita teruskan perjalanan untuk melihat sendiri apa yang menjadikan tempat ini begitu istimewa. Bila dah naik bot ni, rasa ingin tahu tu semakin kuat. Sebab kita dah mula tertanya-tanya apa sebenarnya yang ada di sebalik batu kapur yang besar mengelilingi Tasik Cermin 2 ni. Perjalanan ni bukan terus bawa kita ke Tasik. Kita kena masuk melalui satu terowong yang digali menembusi batu kapur. Bila bot dah mula masuk, suasana terus berubah. Laluan semakin sempit, keadaan makin gelap, yang kedengaran cuma bunyi air dan enjin bot perlahan membawa kita masuk lebih jauh. Di kiri kanan terdapat formasi batu kapur yang dah terbentuk sejak berjuta-juta tahun dahulu. Batu-batu ni menjadi saksi perubahan kawasan ni yang dahulunya merupakan kawasan pelombongan biji timah. Bila bot dah keluar dari terowong, baru kita faham kenapa tempat ni dipanggil Tasik Cermin. Air yang tenang memantulkan pemandangan batu kapur di sekeliling, menghasilkan suasana yang sangat unik. Di sini semuanya rasa lebih tenang. Bunyi enjin bot mula hilang, diganti dengan bunyi air yang perlahan, tiupan angin dan bunyi serangga yang hidup
di sekeliling kawasan ini. Tapi di sebalik keindahan yang kita nampak hari ini, kawasan Tasik Cermin 2 sebenarnya menyimpan sejarah yang panjang. Dahulunya kawasan ini merupakan kawasan kuari dan pelombongan yang berkait rapat dengan industri biji timah di Ipoh. Yang menariknya, batu kapur di sekeliling Tasik ini bukan sekadar menjadi pemandangan, ia menjadi saksi kepada perubahan masa daripada zaman pelombongan sehinggalah menjadi salah satu lokasi hidden gems di Ipoh hari ini. Tasik Cermin 2 bukan hanya tentang tempat yang cantik untuk bergambar, tetapi tentang pengalaman masuk melalui terowong, keluar ke dunia yang lebih tenang dan melihat bagaimana alam mengambil semula kawasan yang pernah berubah kerana aktiviti manusia. Kalau anda datang dengan keluarga atau tak nak naik bot, sebenarnya ada satu lagi pilihan. Tak jauh pun, hanya lebih kurang 200 meter dari Tasik Cermin 2, iaitu Tasik Cermin 1. Untuk masuk ke sini, harga dia pun sangat berpatutan, hanya RM7 untuk dewasa dan yang bestnya, untuk kanak-kanak bawah 90 cm dan orang OKU adalah percuma. Berbeza dengan Tasik Cermin 2, dekat sini anda tak perlu lagi untuk naik bot untuk masuk. Kena berjalan kaki melalui satu terowong. Terowong ni panjang dia lebih kurang 100 meter dan dah siap dengan lampu. Jadi lebih selesa, terutama kalau datang bersama keluarga. Sepanjang laluan ni anda boleh nampak batu-batu kapur yang besar di kiri dan kanan. Ada yang berbentuk unik, ada yang berlapis-lapis dan ada juga kesan peninggalan lama dari zaman pelombongan dahulu. Kalau perasan betul-betul, rasa macam berjalan dalam sejarah. Bila keluar je dari terowong, pemandangan dia terus terbuka. Tasik yang tenang dikelilingi batu kapur yang tinggi. Air yang jernih sampai boleh nampak pantulan macam cermin. Sebab tu ramai yang datang sini untuk ambil gambar santai bersama keluarga. Tak perlu penat, tak perlu naik bot, jalan kaki je dah sampai. 3 jenis sepatu lah kalau waktu orang jumpa. Ada 3 jenis sepatu. Dari batu kapur, mama dan juga buih besi lah. Hanya 3 jenis sepatu ni memang akan jumpa dekat jalan, dekat kawasan Tasik Cermin. Tapi kalau anda masih nak rasa naik bot, kat sini pun ada dengan bayaran sekitar RM25 seorang. Anda boleh pusing Tasik dan tengok kawasan ni dengan lebih dekat. Dekat sini juga kalau korang nampak boleh juga buat aktiviti ATV lah. Dan juga kalau korang macam pening sangat lepas buat aktiviti apa kat sini, boleh makan dekat sini. Sini ada gerai-gerai, ada jual aiskrim, ada jual hotdog. Kalau Tasik Cermin 2 bagi pengalaman yang adventure, Tasik Cermin 1 pula bagi pengalaman yang lebih tenang. Dua-dua ada cerita dia tersendiri. Setelah kita melawat tasik yang indah di Ipoh tadi, kami terus bergerak ke Bandaraya Ipoh pula. Tujuan dia satu je, nak cuci mata, nak tengok barang-barang rare di Pasar Karat. Kat sini memang lain vibe dia, bukan shopping mall tapi lebih kepada tempat kumpul barangan lama, vintage dan unik. Kalau anda jenis suka barang rare, memang boleh jumpa macam-macam dari jam lama
kamera klasik sampai barang antik yang mungkin dah berpuluh tahun usianya. Ada juga penjual yang dah lama berniaga di sini dan setiap barang tu ada cerita dia tersendiri. Kadang-kadang bukan sekadar nak beli barang tapi nak dengar kisah di sebalik benda tu. Pasar Karat memang dah jadi salah satu tempat menarik di Bandar Ipoh, terutama bagi yang suka explore benda-benda unik dan nostalgia. Dari alam semula jadi di Tasik Cermin, sekarang kita masuk pula ke dunia lama yang penuh dengan kenangan sejarah. Dah penat cuci mata? Sekarang masanya untuk cari makan best pula. Kami terus ke Concubine Lane. Concubine Lane atau Lorong Panlima merupakan salah satu lorong paling terkenal di Ipoh. Lorong ni dah wujud lebih 100 tahun sejak zaman kegemilangan pelombongan biji timah. Nama dia pun ada cerita tersendiri. Dikatakan dulu kawasan ni tempat tinggal golongan elit, termasuk isteri kedua atau perempuan simpanan mereka. Sekarang, lorong ni dah berubah menjadi tempat makan dan shopping yang sangat popular. Penuh dengan kedai makan, dessert, minuman dan juga barangan unik. Kalau anda datang sini, memang rambang mata dari makanan viral, aiskrim sampai food street semua ada. Walaupun lorong dia agak sempit, suasana dia memang hidup, penuh dengan orang berjalan, ambil gambar dan cuba macam-macam makanan. Jelajah Ipoh kami diteruskan lagi. Kali ini kami terus ke Gunung Lang. Tak jauh pun dari Bandar Ipoh, tapi bila sampai sini, rasa dia macam masuk ke dunia lain. Kalau dah datang Ipoh tapi tak singgah sini memang rugi, sebab Gunung Lang ni antara lokasi yang gabungkan tasik, kehijauan alam dan juga Bukit Batu Kapur yang memang ikonik di Ipoh. Untuk masuk ke bahagian utama taman ini, anda kena menaiki bot menyeberangi tasik dan sepanjang perjalanan itu anda boleh nampak pemandangan tasik yang tenang dengan latar belakang Bukit Batu Kapur yang tinggi. Sampai je di seberang, tempat ni memang luas dan terjaga. Ada laluan perjalanan kaki dan kawasan hijau yang sesuai untuk santai dengan keluarga. Kalau anda suka jalan santai, ada broad walk yang panjang, lalu kawasan paya dan tasik. Sambil jalan boleh dengar bunyi alam, angin dan air, memang rasa tenang. Di sini juga ada taman permainan, kawasan rehat dan juga tempat untuk bawa keluarga untuk lepak santai. Gunung Lang ni sebenarnya diuruskan oleh Majlis Bandaraya Ipoh dan telah dibangunkan sebagai taman rekreasi sejak tahun 2000 lagi. Untuk masuk ke sini sangat murah. Kalau nak naik bot, satu kepala hanya cas RM3 sahaja. So kalau nak beli makanan ikan ke dan sebagainya, belilah RM2 sahajalah. So sangat luas. Dia punya tasik pun sangat-sangat bersih. Kemudian dia punya pulau dia, taman rekreasi dia sangat-sangat seronok. Cuma beringat kat sini banyak monyet yang agak berbahaya lah. Jangan pegang makanan ataupun bawa bags dengan sambil lewat supaya tak nak diserang oleh monyet-monyet liar. Okay. Dan juga kat sini tadi kita orang punya guide bagi tahu ada kat sini ada kawasan, ada satu gua tapi tak dibenarkan masuk lah. Sekadar untuk takat gambar depan pintu gua tu boleh, tapi kalau nak masuk dalam gua tu tak dibenarkan sebab tak ada tour guide dan juga kawasan situ sangat-sangat gelap. Dan ada satu lagi port iaitu port camping, tapi guide tu kata dah tutup disebabkan musim PKP hari tu, everything close, termasuk dengan petting zoo jugalah. So sekadar untuk jalan-jalan, ambil-ambil gambar dekat suasana yang sangat cantik ni, sangat berbaloi dengan harga RM3 satu kepala. Satu lagi ada perkhidmatan tram. Kalau untuk kanak-kanak RM5, kalau dewasa RM7. Kalau nak combo sekali dengan air, dewasa RM10 dan kanak-kanak RM7 sahaja. So
guide tu akan bawa pusing satu pulau ni. So korang tak perlulah berjalan penat-penat. So korang hanya menikmati view di atas tram sahaja. Kalau anda nak rasa Ipoh yang lebih tenang, bukan sekadar makan dan juga bandar, Gunung Lang ni memang antara tempat yang wajib untuk anda singgah. Kita orang pun first time datang, so kita orang nak terokai apa yang ada dekat dalam bangunan Kelly Castle ni, dalam istana Kelly ni. So nanti kita tengoklah apa yang menarik tentang pembangunan Kelly Castle ni. Okey, dulu Kelly Castle ni tak boleh datang waktu malam tau. Tapi sekarang ni anda boleh datang dan tengok pemandangan bangunan Kelly Castle ni pada waktu malam lah. Kelly Castle ni sebenarnya adalah sebuah bangunan sejarah peninggalan William Kelly Smith dari Moray Fifth, Scotland. Okey, dia dibina pada tahun 1910. Dalam ni ada 14 buah bilik dan ada satu lift lah. Kalau nak diikutkan lift dekat dalam ni boleh dikatakan lift pertama dekat Tanah Melayu. Okey, sekarang kita dah nak masuk dah ke dalam istana Kelly Castle ni lah. Okey. Kalau anda tengok memang cantik dia punya sinivelnya. Okey, dengan batu-batu macam ni. Ni dia punya bilik. Ni bilik simpanan arak. Dekat bawah tu. Ni kat bawah ni bilik simpanan arak dia lah. Okey. Ada simpanan arak yang mampu menyimpan sehingga 3,000 botol. Okey. Ada terowong kecil juga kat bawah tu lah. Simpanan arak. Kalau berani boleh turun. Yang ni pula bilik minuman. Dia masuk. Bilik minuman. Ni bilik minuman lah. Ni semua memang asli punya kan kat sini kan. Tengok ada apa tu? Ada almari. Ni tempat dia nak minum-minum lah. So dia dah ambil. Ini adalah ruang main hall dia lah. Kalau boleh nampak kat sini ada beberapa sejarah mengenai Kelly Castle lah. Macam mana dia dibina, macam mana dia punya sejarah dia ada sahaja dekat sini. Okey, yang ni kemungkinan dia punya ruang tamu lah. Betul lah. Ada main hall dia. So kat sini ada sofa dia. Inilah dia punya ID dalam. Ni macam ada ruang kecil kat sini. Mungkin ni bilik tidur kot. Dia tak cakap pun bilik apa kat sini. Tapi bilik ni macam boleh keluar lah. Ataupun bukan bilik tidur kot. Sebab kan bilik tidur dekat sebelah ruang tamu kan. Lepas tu kat sini kalau anda tengok macam ada lubang-lubang. Tak tahulah. Memang asal dia memang macam ni ke ataupun macam mana? Kalau anda tengok tingkat 2, tingkat 3 pun ada lubang juga. Lubang angin kot. Okey, kat sini ada satu pintu tapi tangga dia sangat-sangat kecil. Tapi dia tak nyatakan ini ruang ke mana, tapi macam menuju ke atas lah. Ke tingkat atas. Itulah kita tengok dekat tingkat atas ada apa. Bismillah. So kita menuju ke tingkat 2 lah.
Ni bilik utama dia besar. So nanti kita akan letak katil kat sini. Bilik utama dia memang besar. Dekat master bedroom tu, dekat bilik utama, ada satu ruang di mana ada tangga spiral lah. Yang itu untuk sekiranya isteri ataupun anak William ada ancaman ataupun kecemasan, mereka akan pergi ke bilik bawah ni lah. Ini satu laluan ke bilik rahsia di mana untuk mereka bersembunyi untuk menyelamatkan diri mereka lah. Walaupun tangga dia kecil, dari bilik utama tadi nak ke bilik rahsia, tapi sesuai untuk badan saya yang besar ni pun muat turun ke bawah. So bayangkan kalau rumah ni betul-betul siap, okay, kalau ada apa-apa ancaman, diorang boleh terus lari je ke bawah. So ada laluan rahsia lah daripada bilik utama. Kalau daripada bilik rahsia tadi, dia turun bawah balik, dia pergi balik dekat dining hall bawah tadilah. Tapi kalau tengok dining hall bawah ni macam tak siap kan, berbanding daripada bilik utama dan bilik anak dia tadi. Ni macam tak siap lagi lah. Dia tak sempat habis buat. Ni dining hall, dia turun balik bawah lah. Lagi kita naik atas lagi. Ni kalau anda nak OOTD kat sini, memang sangat-sangat cantik. Actually Kelly Castle ni kan, dia ada misteri lah. So kalau nak tahu apa misteri dia, korang boleh baca kat sini lah. Sebab kalau kita baca kat sini, dulu masa kerja-kerja penggalian, kerja-kerja mengorek tu, okey, dia memecahkan struktur kayu terowong ini mungkin menghubungkan istana dengan sebuah kuil Hindu. Dipercayai satu daripada 4 laluan keselamatan yang dibina oleh William Kelly Smith. Nanti anda boleh baca lah kat sini bila anda datang. Yang ni dia lah kot, William Kelly Smith. Ni dia William, seorang warga Scotland di Batu Gajah. Yang tak bestnya, kalau anda perasan orang yang datang kat sini dia buat vandalism lah. So kalau datang dekat tempat-tempat yang bersejarah macam ni, tolonglah jangan vandalism. Kita nak mengekalkan sejarah. Okay, tolong jangan buat vandalism. Bukan dekat sini saja, dekat mana-mana tempat pun janganlah. Okay. Ini ruang lift dia lah. Kalau nak ikutkan, yang pertama dibina di Tanah Melayu lah. Sekiranya lift ni siap dibina, dia adalah menjadi lift yang pertama di Tanah Melayu lah. So nampak tak, Kelly Castle ni dia punya seni bina dia sangat-sangat moden lah. Kalau korang perasan, nampak tak ni? Siap kikis-kikis lah. Azju. Apa ni? Banyak lah macam tak elok lah. Tak elok lah untuk peninggalan sejarah. Peninggalan sejarah lah kan. So kalau boleh, berperangai seperti manusia lah bila datang tempat orang. Dalam keadaan yang tak sempurna ni pun lawa, andai kata dia memang dah siap buat, memang sangat-sangat lawa. Dengan warna putihnya, tersenggap indah dekat tepi jalan raya ni, memang tak dinafikan antara bangunan yang tercantik kat Perak ni lah. So, ini dia Kelly Castle, Ipoh, Perak. Selamat datang. Itulah dia sedikit sebanyak jelajah kami di Ipoh. Dari alam semula jadi ke bandar yang penuh dengan cerita. Kalau anda ke sini, jangan lupa singgah. Kita jumpa lagi dalam perjalanan seterusnya.